Mana konten muka tak nak post. Tak ada nak post. Tak sempat nak post. Video dah siap dah. Sorry lah. Post sekarang. Eh memang tak lah. Aku 10:30 dah. Takkanlah nak post sekarang. Mak kat mana kat Casa Green? Tak dengkir. Mak bila tukar rambut. Kalau rambut mak tak tahu je. Mak nampak mata je ke? Mak tak ada konten ke? Ada saya tak ada nak post hari ni. Video dah ada dah. Dah siap dah video. Cumanya itulah. Tak sempat nak post. Aduh, ni pun baru free. Baru boleh buka phone. Baru boleh buka TikTok. Manisa, mana saya tahu kat rumah dia lah. Kom. Mak, mana orang tua, Mak? Dalam rumah. Comel lah. Saya ikut ke salam. Rumah Laming. Eh, tak tahu ni rumah cousin saya. Tak lah, Mak. Ha? Tak lah. Buat live, hari ni tunggu Mak post video. Sorry lah, esok saya post. Saya janji. Esok saya janji. Pukul 3 kali. Tanda weh. Mela Bukit Cangat, Mat. Wish Allah. Sepupu pun janah kan. Hash. Yang nak tahu. Comel lah Mak ni. Koreanya Mak. Mana Riz? Tak tahu lah. Duduk kat rumah dia. Mari kita pergi rumah Riz nak? Kita pergi rumah Riz. Kita pergi rumah Riz. Riz! Oh Riz! Mak mana Nisamu ni? Tak ada. Dekat rumah siapa Mak? Rumah kata saya. Wow, thank you bagi gigi. Bila nak balik Kelantan? Mengundi ke? Mak dah tengok ke Cik Nisa kat Kota Halih? Belum. Ming dekat mana? Mak dekat Kasar Green ni, Ming. Yelah, bergantang. Gantang ruang. Gantang ruang. Dah buat konten baru ke? Dah, tapi cuma tak sempat nak post. Cakap Rini. Ha? Cakap Rini ada konten. Tak sempat nak post. Pindah rumah ke, Mak? Eh, tak adalah. Saya duduk kat rumah kawan saya. Saya ikut ke salam. Ya, ada air umi, eh? Air apa? Air. Langsung umi beli air orang, eh? Ya. Bentar. Bentar. Mana? Oh, ni. Ada. Mana? Sama, wish tolu. Ni mak kena ami saya. Man cakap dekat ahli saya nak masuk. InsyaAllah nanti ada rezeki awak. Awak boleh lah masuk AI. Awak macam ni mak nampak matang je. Pujilah sekarang mak. Toleh dah lewat dah. Aku 10:30 dah awak. Mak sehat tak? Sehat Alhamdulillah. Eh, thank you bagi gift. Nak saya post sekarang ke? Takutlah. Nak saya post sekarang ke? Mak wujud lagi Nisa. Thank you mak. Kenapa saya sangat ni dengan rambut tu sekarang lah nak. Eh, aku puh. Tidak. Tak ada gora-gora. Lock out dah mak kan. Dalam dalam baru tu pernah lami ke apa mak? Tak tahulah. Seminggu dah tunggu konten mak. Itulah tu seminggu dah saya tak post konten. Okay lah, saya pula sekarang . Saya masuk. Saya end lah sekejap. Lepas tu saya post okay. Tau. Sekejap. Saya post sekarang.